jatuh atau nggak jadi jatuh. Hah? Apa? Mana buat saja. Iske lama, amari pas koi dasar ni. Kau sanggup tinggalkan aku? Kau dipisang aku? Suatu mata kerana petini gigi emas tu. सामने एक ही सूरत बची जो हमें हमेशा हमेशा के लिए एक कर सकती है। मैं अजय शर्मा अपने होशो हवास में लिख रहा हूँ। मैं सीमा माँ ओए तिंगी ना कौन ही अच्छा aku ke tempat tinggi macam ni. Kau tahu kan aku ni fobia ketinggian. Hei sayang, kau dengar tak apa yang aku cakap ni? Hei, kau ni betul kacau mata pula. Kau dengar tak apa aku cakap? Sayang, sayang apa ni? Maaf kerana